spot order lagi ni bekas buat jamu ni. Antara barang-barang yang saya jual secara online di Shopee dan juga di Facebook. Macam tu je lah, menonton sikit je lah untuk buat-buat susu anak semua kan. Okay. Kalau anda yang berminat dengan benda ni, nanti boleh roger lah kan. Adalah jual sikit-sikit kalau ada yang nak. Sebab apa kes denggi pun dah okay, banyak sekarang ni. Jadi kena pakai buat jamuk lingkaran. Sebab apa kalau pakai aerosol tu, sekejap je dalam 5 minit dia pun dah hilang bau, jamuk datang balik semula kan. Okay. Hari ni nak ceritakan sedikit berkaitan dengan benda-benda viral. Bahawa ramai pengguna-pengguna terutamanya di Singapura beratur panjang di sebuah pusat membeli pelak yang dinamakan kamu Staffa Store macam mana. Mereka berbaris panjang mendapatkan bahan-bahan makanan mereka, bahan-bahan makanan harian mereka terutamanya daripada bangsa Cina di Singapura sana. Jadi kalau kita lihat punya barisan tak masuk ke dalam store tersebut cukup panjang. Ini menampakkan bahawa sejak kes virus terbaru ni di China, orang-orang Cina sendiri sudah tidak yakin lagi dengan bahan-bahan mentah yang mereka makan selama ini, terutama makanan-makanan yang mereka biasa mereka beli, khinzir ataupun makanan-makanan eksotik lain yang mereka beli di pasar-pasar kepunyaan mereka. Tapi sini sekarang mereka telah pergi ke store orang Islam yang mana store-store ni menjual produk-produk halal. Dan mereka kini sudah beralih arah, maknanya mereka sudah lebih meyakini produk halal berbanding dengan produk-produk makanan mereka selama ini yang tidak tentu lagi kebersihan dan juga dari segi keselamatan memakai produk-produk yang biasa mereka lakukan setiap hari. Jadi ini telah memberi kesan yang agak baik pada perniagaan di Singapura, terutamanya peniaga-peniaga Muslim, di mana customer-customer mereka kini sudah beralih daripada orang-orang Islam dan kini dibanjiri oleh orang-orang bukan Islam demi kerana masalah kesihatan. Jadi saya ucapkan Alhamdulillah, di mana sudut pandang kita daripada untuk kes virus ini menampakkan bahawa Allah menguji kita dan juga Allah memberi perancangan yang jauh lebih baik daripada perancangan kita. Dan Allah nak tunjukkan bahawa jika kita angkuh dan juga kita ego dengan kuasa yang ada, dan juga dengan ada seperti mana yang Presiden China melaungkan bahawa mereka adalah kuasa besar, mereka tidak mampu dikalahkan oleh musuh-musuh di atas muka bumi ini. Tapi Allah cuma tahu virus saja, yang mana virus itu tak nampak dengan mata kasar, yang menyebabkan presidennya pening kepala. Bila anda lihat bagaimana perubahan tak ekonomi yang ada dalam dunia ini, di mana mereka sebelum ni makan produk-produk yang tak apa-apa. Saya tak ada tengok video, satu video tu, satu pasar tu mungkin di Filipina ataupun satu tempat yang dekat-dekat dengan kita, di mana segala jenis binatang merayap semua ada di pasar tu. Dia ada ular lah, ada biawak lah, ada lipas lah, katak lah, semua-semua ni Allah tak bagi makan. Kenapa Allah tak bagi makan? Allah tahu ni ciptaan dia ni, makhluk yang Allah cipta ni, dia dah tahu dah ini korang jangan makan. Aku dah tahu dah sebab apa, aku dah kena larang dah. Aku dah larang pun ni benda-benda haiwan-haiwan ni jangan makan, kerana ada sebab dia. Dan Allah hanya bagi makan yang macam ni, contohnya lembu, kambing yang disembelih, ataupun binatang-binatang yang makan rumput, makan tumbuh-tumbuhan, dikancil. Benda-benda tu, itu Allah bagi makan. Jadi itu tak ada masalah, sebab Allah tahu ini produk-produk yang Allah ciptakan untuk manusia gunakan untuk makan. Tapi untuk haiwan-haiwan yang lain tu, Allah tak izinkan makan kerana sebab-sebab yang sekarang ni baru kita faham kan. Jadi itu sebabnya dalam Islam, Islam ni dia mencakupi daripada start bangun tidur sampai kita tidur balik, semua Islam susun lah. Maknanya bila kita bangun tidur buat apa, dan kita dah lapar buat apa, bila nak makan apa yang boleh makan. So kalau kita nak buang air, buang air macam mana. So lah, kita nak berpakaian macam mana. Jadi kalau kita nak bernafas, nak tidur macam, semua Islam nak ajar lah. Jadi benda-benda macam tu yang menyebabkan orang Islam ni antara orang yang paling bersih di atas muka bumi ini. Orang Islam sahaja yang paling bersih di atas muka bumi ini. Kalau kita lihat bagaimana Islam mengajar, kalau kita bersetubuh lepas tu buat apa? Kena mandi, mandi wajib. Mandi tu adalah wajib, Allah wajibkan kena mandi lepas kita bersetubuh dengan
isteri. Dan bagaimana perempuan-perempuan bila datang haid, macam mana nak uruskan mereka ketika dalam proses haid tersebut. Jadi benda-benda macam ni, Islam dah ajar cukup cantik lah. Wanita sebabnya, ada pendapat daripada pihak barat mengatakan perempuan yang paling bersih di atas muka bumi adalah perempuan Islam solehah. Solehah tau. Ada perempuan Islam juga tapi dia tak faham apa itu proses haid, macam mana nak urus. Ada juga yang ramai ada yang tak tahu. Itu pun main hantam lah. Tapi perempuan yang solehah, ia antara perempuan terbersih di atas muka bumi ini. Jadi apa yang saya kongsikan ini memperlihatkan bahawa kalau anda tidak faham kenapa Allah tidak memberi kita makan sesuatu produk yang atau haiwan yang tentu, inilah hikmahnya. Maknanya apabila terjadinya kes-kes yang macam ni, kes-kes virus yang macam ni, baru kita nampak kehikmah di sebalik makanan yang Allah izinkan dan Allah tidak izinkan. Jadi kepada rakyat di Singapura sana, anda telah melakukan perubahan dan bahawa walaupun anda bukan orang Islam, tetapi telah nampak di mana kebaikan agama Islam ini dalam mendidik hamba-hambanya ataupun makhluk-makhluknya dalam lakukan urusan harian mereka setiap hari. So, kita fikirkan dan renungkan pada umat Islam di Malaysia, teruskan siri KPMMF mana. Jangan lupa sokong produk-produk orang kita dan pastikan halalan non-paiban. Jumpa lagi dalam seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.